Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma anfa'na bima 'Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna min fadlika 'ilman wa ta'lima innaka 'ala kulli shay'in qadir. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Jadi tuan-tuan, Ar-Risalatul Jami'ah wa Tadhkiratun Nafi'ah, antara kitab yang paling awal yang ditulis di dalam, bukan yang ditulis, yang paling awal yang dibacakan untuk kanak-kanak yang baligh ataupun mumayyiz di dalam mazhab Al-Imam Syafi'i rahmatullah. Jadi tuan-tuan, lebih tinggi daripada mustawa ini. Cuma saya niat untuk diri saya biar kita tera lalu, orang kata, jalan para ulama dalam mempelajari fiqh, usul fiqh, kitab-kitab yang lain, supaya apa tuan-tuan? Supaya kita dapat keberkatan itu. Kitab fiqh banyak tuan-tuan, banyak. Tetapi kenapa ulama-ulama memilih hanya kitab-kitab tertentu sahaja untuk dijadikan sebagai teks pengajian? Hak lain tu banyak-banyak tu dijadikan rujukan, tak ada masalah, tak ada masalah. Tetapi untuk dijadikan teks pengajian, maka ulama memilih kitab-kitab tertentu daripada dulu sampai sekarang. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan kerana Allah Subhanahu Wa Taala, kerana di sana adanya satu benda yang kita tak faham, iaitu dinamakan sebagai berkat, barakah. Apa yang dipilih oleh guru kita, apa yang dilalui oleh para ulama kita, benda inilah satu keberkatan yang mana kita tidak faham. Jadi tuan-tuan, Allah Subhanahu Wa Taala tulis qabul bagi orang-orang tertentu dalam bidang-bidang tertentu, sehingga kitab mereka dijadikan sebagai muqarrar pengajian. Hak lain Allah Subhanahu Wa Taala tak tulis qabul. Tak, berapa ramai orang tulis kitab, tak, tetapi tidak dijadikan sebagai muqarrar pengajian, tidak dikenali pun orang-orang tertentu tersebut. Nampak tak tuan-tuan? Jadi ini semua kerja Allah Ta'ala. Dan saya boleh tulis kitab fiqh saya sendiri, kumpul daripada sana sini, saya boleh buat atas mazhab Imam Syafi'i setakat yang saya mampu. Tetapi keberkatan kita tak tahu, ada ke tak? Doa lebih berkat. Tak, mungkin 1000 tahun lagi kalau dunia ni ada, orang akan baca. Tetapi setakat ni, tak. Kita jalan di atas tertib para ulama. Boleh tuan-tuan? Kita jalan di atas tertib para ulama. Ar-Risalatul Jami'atu wa Tadhkiratun Nafi'ah. Risalah ni, sebagaimana kita tahu, kecil je lah. Al-Jami'ah. Jadi Al-Jami'ah ni tuan-tuan, kalau kita terjemah Jami'ah ni yang lengkap. Lengkap kan ni? Tak lengkap pun. Tetapi dari sudut iktibar yang berbeza, kita boleh kata ia lengkap. Iktibar yang pertama, sebab dia telah mengumpulkan di dalamnya tiga perkara yang mana fardu ain ke atas satu-satu orang mukallaf. Yang pertama ialah tentang iman, aqaid. Yang kedua tentang amalan zahir, iaitu fiqh. Dan yang ketiga tentang amalan hati, iaitu tasawuf ataupun suluk, tazkiyatun nafs. Boleh kata jami'ah dari i'tibar itu. Sebab tu dalam mantiq dia kata laula al-i'tibar la batala al-mantiq. Tak, kalau tidak ada i'tibar, tak ada hikmah, tak ada mantik, jadi benda tak boleh nak difikir. Kata jami'ah ke apa? 12 muka surat tak, i'tibar, dari sudut i'tibar dia mengumpulkan 3 yang utama ini tuan-tuan. Kemudian dari satu sudut lagi jami'ah, dari sudut i'tibar untuk level yang mana sedang kita syarahkan. Faham tak? Untuk budak-budak yang baru nak kenal fardu ain dan seumpamanya, maka ini jami'ah untuk mereka. Nampak tak tuan-tuan? Wa Tadhkiratun Nafi'ah, dan juga peringatan yang mana bermanfaat untuk kita, yang ditulis oleh Al-Habib Ahmad Ibn Zain Ibn Alawi Al-Habashi rahmatullahi alaih. Jadi tuan-tuan boleh baca dia punya terjemah. Cumanya saya nak cerita, ada beberapa syarah bagi kitab ni. Ada satu syarah yang mana muassak sangat, yang ditulis oleh Abdullah Basudan rahmatullahi alaih dalam kitab dia Al-Anwar Al-Lami'ah Wat-Tatimmah Wat-Tatimmat Al-Wasi'ah. Al-Anwarul Lami'ah Wat-Tatimmat Al-Wasi'ah. Tebal, dicetak oleh Darul Fatah, tapi saya rasa tak ada dah sekarang. Tapi saya pernah tengok kitab tersebut, saya pernah baca. Tapi last kali saya jadi tak suka kitab tersebut. Ya zambillah, kita tak suka sebab dia muallif, dia lari daripada maksud kitab asal. Dia telah masukkan bab-bab yang mana tidak disebut secara sengaja oleh penulis asal. Bab tayamum, bab gotu, bab goni, dia masuk belakang. Jadi macam tulis satu kitab baru pula. Jadi kita nak cari syarah bagi bab yang disebut dalam kitab ni, jadi bengong gitu. Nak kena belak, selok, mana sah. Jadi manfaat banyak, betul, tetapi lagi daripada maksud asal penulis kitab. Kalau penulis dia nak buat kitab tinggi tu, bukan tak boleh. Boleh.
Tetapi likulli maqamin maqal, betul tak? Ibn Qudamah saya selalu bagi contoh, dia ada banyak kitab. Tak, yang tulis Al-Mughni tu Ibn Qudamah tu yang puluh-puluh jilid tu. Tak, dia ada tulis kitab Umdatul Fiqh. Kitab Mubtadi. Ala qaul sahih, satu wajah saja, tidak ada khilaf, tidak ada apa. Tapi lepas tu Ibn Qudamah dia ada kitab yang lain, Al-Muqni', yang mana dijadikan sebagai asas oleh Al-Hajjawi ketika mana beliau mengikhtisarkan Al-Muqni', iaitu di dalam Zadul Mustaqni', ikhtisar Muqni'. Muqni' tinggi, bukan rendah tuan-tuan, banyak syarah atas Muqni'. Dan beliau ada kitab Al-Kafi, yang mana membahaskan tentang aqwal Imam Ahmad, wajah-wajah di dalam mazhab. Sehinggalah kepada kitab Al-Mughni. Jadi Ibn Qudamah kalau dia nak tulis Mughni tu boleh je. Tetapi kenapa dia perlu tulis kitab Umdatul Fiqh? Sebab ini merupakan kitab untuk mubtadi. Kunu rabbaniyina bima kuntum ta'allimuna al-kitab wa bima kuntum tadrusun. Antara tafsiran para ulama, rabbani ialah mengajar ilmu yang kecil-kecil sebelum ilmu yang besar. Itu tadarruj tuan-tuan. Boleh tak? Itu syarah yang pertama. Tapi tak tahu, rasa tak ada Darul Fatah. Saya suruh budak-budak Negeri Syariah itu pun tak jumpa masa saya duduk Malaysia itu. Yang kedua, Al-Budurut Tali'ah, dicetak oleh Darul Diya oleh Syekh Ahmad Nasif. Al-Budurut Tali'ah, kitab yang Masya Allah syarah yang bagus. Walaupun di dalam syarah tersebut dia telah bahaskan banyak juga tempat khilaf antara Ibn Hajar dan juga Ar-Ramli. Kita sebagai orang yang mana mengaji, dah level sedikit tinggi, tak ada masalah untuk maklumat. Tetapi maklumat-maklumat lagu tu orang tak bagi ketika mana mensyarahkan kitab seumpama tu. Faham tak? Kita boleh baca, tak ada masalah. Baca lah, nak baca Al-Um sekalipun. Tetapi bila kita menyampaikan kepada anak-anak yang kecil 7-8 tahun, tak kita nak cerita Ibn Hajar Ramli, siapa dia nak buat cik jual saya tepi kampung mana, tahu ni. Nampak tak tuan-tuan? Jadi kita kena pandai membezakan. Dia ada satu buku ditulis oleh Syekh At-Tahir Ibn Ashur. Dalam buku dia Alaysa Subhu Biqarib. Tuan-tuan boleh cari ketika mana dia mengkritik sistem pengajian sekolah-sekolah agama. Madrasah Zaitunah di Tunis. Ada ustaz yang mana dia mengajar ujrumiyah je. Tapi dia tahdir, dia baca Syarah Syatibi ala Alfiyah Ibn Malik 10 jilid. Lepas tu bila dia baca, dia mula nak wayah dia baca tu kepada anak murid dia. Menyebabkan kita jadi taksir ngaji nahwu. Jadi setiap tempat ada benda kita boleh sampaikan, ada benda kita tidak boleh sampaikan. Nampak tak tuan-tuan? Tuan-tuan boleh baca Alaysa Subhu Biqarib tu, antara satu kitab yang bagus juga. Kemudian Al-Budurut Tali'ah, satu kitab yang bagus insya-Allah. Dan ada satu lagi Ad-Dalalatun Nafi'ah. Ad-Dalalatun Nafi'ah ni lebih kurang 12 muka surat je, dengan saiz A4 Microsoft Word punya tu kan, Microsoft Word punya tu, lebih kurang 12 muka surat. Ada dalam internet, tuan-tuan cari Ad-Dalalatun Nafi'ah. Ni memang untuk mubtadi sungguh-sungguh. Siapa tulis? Syekh Saleh Mutairan ke gitulah lebih kurang. Dia daripada Yaman semua ni. Ni geng-geng Yaman. Jadi tuan-tuan, absyiru. Sesungguhnya pengajian kita insya-Allah sanad tak putus. Bukan dari sudut hadis saja sanad kita tidak terputus. InsyaAllah dari sudut ilmu-ilmu lain pun sanad kita tidak terputus juga daripada akabir ulama-ulama kita. Okey, habislah 3 syarah tu. Tuan-tuan boleh balik cari Ad-Dalalatun Nafi'ah dan tuan-tuan boleh hafal. Mungkin tuan-tuan rasa benda tu terlalu rendah dengan tuan-tuan, tetapi tuan-tuan akan rasa kepentingan ni bila tuan-tuan nak mengajar nanti. Balik bila kawan-kawan balik daripada Jordan, daripada Mesir, tanya ustaz nak mengajar apa Nak mengajar apa Nak mengajar fiqh ke, nak mengajar tafsir ke? Sebab mengajar ini juga merupakan satu fun, satu bidang. Bukan orang kata benda boleh main suka hati je nak ayat. Ada orang mengajar Matan Abi Syuja', tetapi cara dia syarah tu macam Ibnu Qudamah syarah dalam buku ni. Ini qaul Abu Hanifah, ini qaul Ibnu Abi Layla, hak tu dah lega ni, hak ni dah lega tu. Wajib depan dia tak alih bata pun tukar mana sah. Jadi kita tidak meraihkan benda ni tuan-tuan, menyebabkan kita rasa kita dengar itu, kita dengar ini, tapi last sekali benda tu tak lekat pada kepala kita. Sebab tu para ulama antara sebab kenapa kitab-kitab fiqh dak dipelajari walaupun kita nampak macam sama je, dia berulang. Sebenarnya satu tujuan dia adalah untuk benda tu lekat dalam kepala kita. Bahasa yang sama tuan-tuan.
Bulan-bulan. Mungkin kalau tambah pun 2-3 masail je dalam satu bab. Betul tak? Tetapi tujuannya supaya kita dengar lagi dan lagi. Tak, lepas tu tuan-tuan boleh keluar 4 bulan habis belajar ni. Lagi dan lagi tak boleh kan? Okey, tu cari 3 kitab tak? Kitab Al-Budurut Talihah tu antara yang bagus. Antara yang bagus. Syekh Dr. Ahmad Nasif. Saya rasa kawan kepada Dr. Amjad juga ni. Pensyarah-pensyarah di Jamiah Ahqaf, mengaji di Ribat Tarim dan seumpamanya. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan, kita pun tak niat nak syarah panjang lah ba tu apa, Ismullah Ar-Rahman Ar-Rahim dan seumpamanya. Cuma secara umumnya Bismillahirrahmanirrahim, kata para ulama, dia ada 5 hukum di situ kan. Dia boleh jadi wajib, macam kalau kita sembahyang. Ya, bismillah salah satu daripada Fatihah dalam mazhab kita. Dan Fatihah wajib dibaca oleh makmum dan juga oleh imam dalam mazhab Syafi'i. Kecuali ada beberapa tempat keadaan Fatihah gugur, atau lain cerita. Tapi Bismillahirrahmanirrahim ila ayatun minal Fatihah. Dan qiraatul Fatihah wajibatun. Tak, alal musalli ma'muman kana atau imaman dalam mazhab kita. Dan ada bismillah yang sunat. Bila kita nak buat perkara-perkara yang sunat, nak baca Quran, bila kita nak mulakan majlis ilmu, nak menulis ilmu pengetahuan, sunat. Kemudian ada yang haram. Bila kita melakukan perkara yang haram li dhatihi, macam na'udzubillah, minum arak baca bismillah. Dengan syarat dia tidak istihza', dia tidak mempermain-mainkan. Kalau istihza' kafir. Tapi muta'awid bila minum sesuatu dia baca bismillah. Jadi hari itu dia minum arak, na'udzubillah, dia baca bismillah, jadi haram. Bismillah di situ haram. Oh, kata mana baca bismillah haram? Bismillah nama Allah. Sebagaimana Ishaq ibn Rahuyah, tak silap saya, dia tengok satu lelaki sembahyang sunat selepas asar. Ishaq marah pada dia. Lelaki tu jawab balik. Dia kata, takkanlah Allah Ta'ala nak azab aku kerana aku sembahyang? Ishaq ibn Rahuyah jawab, Allah Ta'ala tidak akan azab engkau kerana sembahyang. Allah Ta'ala akan azab engkau kerana engkau mukhalafah dengan sunnah. Faham tak? Sebab agama ni bukan ikut hawa nafsu kita. Allah Ta'ala suka orang baca Quran, tapi dalam rukuk, dalam sujud, Nabi tak bagi, tak boleh tak? Betul tak? Kemudian dia boleh jadi makruh kalau kita melakukan perkara yang mana makruh li dhati. Sebagai contohnya natfus syaib, iaitu kita mencabut uban. Uban ni kan nur orang beriman kan. Hadis hasan insya-Allah hadis tersebut. La tantifus syaib, jangan sekali-kali kamu cabut uban. Sebab apa? Benda itu akan jadi nur bagi orang beriman pada hari kiamat. Wallahu ta'ala alam, lebih kurang itulah dia punya lafaz. Tapi hukum ni adalah paling kurang hasan hadis tersebut. Dan ada setengah ulama kata hukum bismillah ni ada juga yang mubah, iaitu harus, iaitu ketika kita melakukan perkara-perkara yang keduniaan. Bila kita nak memindahkan satu-satu barang daripada bonet kereta, nak turunkan, nak masukkan barang, ataupun nak memulakan perjalanan, benda itu mubah. Benda-benda itu mubah, jadi hukumnya juga mubah. Tetapi sebahagian ulama mereka kata hukum bismillah ni ada 4 je. Sebab dia zikir, jadi biasanya benda yang asalnya adalah sunat, paling kurang zikir ni sunat, dia tidak akan mengambil hukum mubah di situ. Jadi kalau kita start berjalan, kita sebut bismillah, kita akan dapat pahala zikir. Kalau kita nak keluarkan barang daripada bonet kereta pun, kita akan dapat pahala zikir. It doesn't mean that maksudnya kalau kita sebut bismillahirrahmanirrahim, angkat barang bismillahirrahmanirrahim, benda itu tidak akan jadi sia-sia. Sebab ta'rif mubah ialah kita tidak akan dapat pahala kalau kita buat ataupun kita tinggal. Kita tidak akan dapat dosa kalau kita buat ataupun kita tinggal. Betul tak? Jadi la yutasawwar, macam tak dapat digambarkan. Kita sebut nama Allah dan seumpamanya, tiba-tiba kita tak dapat pahala langsung. Ini disebut oleh sebahagian para ulama. Tak silap saya disebut oleh Al-Khatib Al-Syirbini rahmatullahi alaih, dinukilkan oleh Al-Jurdani di dalam kitab dia Fathul Alam Syarah Mursyidul Anam. Awal-awal juzuk pertama dibahaskan benda ni. Wallahu a'lam bissawab. Boleh tak tuan-tuan? Aku pun ngantuk nak tidur dah ni. Khutbatul muallif. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan bagi seluruh alam. Alhamdu tuan-tuan. Apa maksud alhamdu? Terjemah kita puji.
Dari sudut bahasa ath-thana bil lisan, setengah kata ath-thana bil kalam, ala al-jamilil ikhtiyari ala wajhi ta'zim. Itu dari sudut bahasa, iaitu ath-thana. Ath-thana, apa maksud ath-thana? Puji. Cuma asal penggunaan bahasa ath-thana, dia boleh jadi baik ataupun boleh jadi jahat, pada benda yang baik ataupun benda yang buruk. Ingat ada hadis tentang satu orang yang mana mati, da athna alaihi khaira, dah orang puji dia dengan kebaikan. Kemudian ada juga orang yang mati athna alaihi syarra. Dari sudut bahasa, athna ni mujarrad semata-mata kalam, mutlaqul kalam. Dia boleh digunakan untuk baik, boleh digunakan untuk buruk. Cakap baik, cakap buruk. Athna alaihi khairan, athna alaihi syarra. Tetapi selepas itu ghalib dalam penggunaan thana ni biasanya untuk perkara yang baik. Betul tak? Ath-thana al-jamil. So alhamdu dari sudut bahasa ialah ath-thana'u bil lisan. Setengah ulama kata ath-thana'u bil kalam. Sebab kalau lisan ni nampak lidah kita ni, dan Allah Ta'ala dia memuji diri dia sendiri. Adakah Allah Ta'ala memuji guna lidah? Alhamdulillah Rabbil Alamin. Allah puji diri dia, betul tak? Adakah ath-thana' di situ bil lisan? Ada alat lidah macam kita tak? Sebab tu sebahagian ulama kata ath-thana'u bil kalam, iaitu pujian dengan kalam. Apa itu kalam, tuan-tuan? Dari sudut bahasa, apa sahaja yang mana boleh difahami, sama ada benda tu ditulis, isyarat, perbuatan gerak, geling, teling, itu dinamakan kalam. Adapun di sisi nuhah, ulama-ulama bahasa, kalam maksudnya ialah al-lafzul murakkab, al-mufidu bil wad'i. Jadi apa yang ditulis tidak dikira sebagai kalam, mesti kita kena sebut. Sebab apa? Al-lafzu ialah apa dia? Lafaz. Apa dia al-lafzu? As-sautu al-mustamil, as-saut al-mustamil ala ba'd al-huruf al-hijaiyah. Jadi kalam di sudut nahwiyin lain, kadang kalam di sudut lughawiyin lain. Cuma kita nak ayat alhamdulillah, iaitu alhamd, iaitu ath-thana'u bil kalami 'ala al-jamilil ikhtiyari, iaitu jamil, benda-benda yang baik, benda-benda yang cantik, al-ikhtiyari, yang mana benda itu ialah daripada pilihan orang itu. Maksudnya orang tu dia ada macam mana nak ayat? Dia ada sebab dalam mewujudkan benda tersebut. Macam kita kata menjadi orang yang baik, ataupun menjadi orang yang pandai, pemurah. Jadi benda ni ikhtiar daripada pihak dia. Jadi kita tak sebut alhamdu ala husni wajhihi, kita tak sebut gitu. Sebab tu sebut madah. Walaupun kita terjemah dua-dua puji, betul tak? Tetapi bahasa Arab tak ada beza. Sebab tu dia kata ath-thana'u bil kalami 'alal jamilil ikhtiyari, iaitu benda yang mana ada kaitan dengan kita. Kita boleh pilih ikhtiar untuk buat benda tu, pemberani ke dan seumpamanya. Sebab kalau benda itu bukan ikhtiar kita, tak, macam nasab, macam muka cantik ke gapo ke, benda itu dinamakan madah dalam bahasa Arab. Dan ala wajhi ta'zim, iaitu kita memuliakan orang itu dinamakan alhamdu. Alhamdu. Itu dari sudut bahasa. Tapi dari sudut uruf, alhamdu dari sudut uruf, iaitu uruf, istilah para ulama yang mana menulis kitab-kitab ni kepada fi'lu ma yumbi, fi'il, perbuatan yang mana yumbi, iaitu dia yumbi, kita nak terjemah bahasa Melayu apa? Timbul. Yang menggambarkan. Tak. Yang menggambarkan fi'lun yumbi. Aku pun tak nampak dah perkataan. Lewat dah ni. Tapi kesimpulan dia ialah fi'il, perbuatan yang mana dia menunjukkan kepada rasa terima kasih, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Fi'lun yumbi ala syukril mun'im, iaitu menunjukkan kepada kita berterima kasih kepada mun'im, iaitu Allah Subhanahu wa taala. Likaunihi mun'iman, kerana Allah Subhanahu wa taala telah memberi nikmat, alal hamid, kepada orang yang memuji, ataupun ala ghairihi, iaitu kepada orang yang mana bukan si pemuji. Maksudnya whatever, tapi
satu perbuatan yang mana menunjukkan bahawa kita berterima kasih kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana nikmat-nikmatnya. Sebab tu kita hamd ni biasanya fi muqabalatin ni'mah. Hamd fi muqabalatin ni'mah. Madah tak semestinya. Madah ni pujian, walaupun tak ada nikmat kita puji je orang. Beda. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Jadi Alhamdulillah Rabbil Alamin. Jadi orang tanya, gapo syukur? Sebab dalam ta'rif istilah urfi kita kata fa'ilun yumbi an syukril mun'imi. Dah. An syukril mun'imi likaunihi mun'iman 'alal hamidi aw ghairihi. Dah, jadi kita telah takrifkan syukur di situ. Apa maksud syukur, tuan-tuan? Takrif syukur dari sudut bahasa ialah takrif syukur dari sudut bahasa ialah takrif alhamdu dari sudut uruf. Ta'rif syukur dari sudut bahasa ialah ta'rif alhamdu dari sudut uruf. Dah apa ta'rif syukur dari sudut uruf, istilah para ulama yang menulis kitab, iaitu sarfu jami'i ma an'ama Allahu alaihi ila al-wajhil matlub. Iaitu kita gunakan keseluruhan, kita gunakan keseluruhan nikmat Allah Subhanahu Wa Taala bagi kepada kita ke jalan yang mana dituntut oleh syarak. Itu adalah ta'rif syukur dari sudut istilah. Maksudnya syukur ni bukan lisan saja. Syukur ni bukan lisan saja, bahkan dia lebih daripada tu. Hati bersyukur, perbuatan bersyukur, lisan bersyukur. Itu dari sudut istilah urfi. Benda ni tuan-tuan akan jumpa dalam syarah waraqat nanti. Tuan-tuan akan jumpa dalam syarah waraqat nanti, Imam Ash-Shihab Ar-Ramli dia bahas benda ni. Baik tak tuan-tuan? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Lillah, lam di situ adalah untuk ikhtisas ataupun untuk al-milk, ataupun untuk istihqaq. Satu lagi, lil ikhtisas ataupun lil milki ataupun lil istihqaq. Cuma kata kalau lil milki ni melibatkan antara zat dengan zat. Macam kita kata hadzal kitab li, kitab ini untuk aku. Kitab ni zat, tak tangible, benda kita boleh sentuh. Jadi kita kata lil milkiyah. Tetapi alhamdu ni benda kita tak boleh nak sentuh. Benda itu bukan zat, benda itu makna. Jadi sebab tu kata para ulama adalah lil istihqaq ataupun lil ikhtisas, dia bersesuai. Tak, sebahagian ulama dia akan beza lagi. Ada yang kata lil istihqaq, ada yang kata lil ikhtisas. Tetapi biasanya orang akan guna salah satu daripada dua ni. Faham tak? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allah, kalau dalam syarah waraqat nanti tuan-tuan akan jumpa perbahasan. Dan Allah ni ialah alam, iaitu nama bagi az-zat al-wajibil wujud. Satu zat yang mana wajib untuk ada. Tidak boleh ditasawur walaupun dengan akal bahawa mesti tidak ada zat tersebut. Alam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, iaitu Tuhan bagi seluruh alam. Rabb tu tuan-tuan, dari sudut bahasa ada banyak maksud. Antaranya Al-Malik, pemerintah. Ada antaranya ialah Sayyid, Tuan. Al-Murabbi, yang mana yang orang kata yang mendidik, tetapi orang kata berperingkat-peringkat, yang nurture satu-satu benda daripada kecil naik. Itu dinamakan sebagai Rabb juga dari sudut bahasa. Al-Alamin, ulama kata masih wallah, itu semua dikira sebagai alam. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah Subhanahu Wa Taala, Tuhan sekalian alam. Cuma tuan-tuan, alhamdu di situ, alif lam tu untuk apa tuan-tuan? Lil istighraq, iaitu seluruh pujian. Tuan-tuan mengaji kan alif lam dalam nahwu ada lil istighraq, ada lil jins, kemudian ada lil ahd. Jadi di sini kata para ulama alif lam di situ ialah lil istighraq. Segala puji, kita terjemah segala puji daripada pihak Allah Taala. Tanya mari mana segala? Ustaz kita tanya masa kita ngaji nahwu. Tak segat mu terjemah segala, mari mana segala? Duduk senyap 10 minit situ tak boleh nak royak. Sebab orang lain terjemah segala. Tak, dia kata segala tu ada dah disebut dalam tu. Al tu. Tahu tak tuan-tuan? Macam wassallallahu ala nabiyyina, kita tak sebut nama Nabi Muhammad SAW. Dari mana tuan-tuan dapat perkataan Nabi itu Muhammad SAW? Tuhan Nabi kita, Nabi Adam Nabi kita, Nabi Isa Nabi kita. Dari mana tuan-tuan dapat ala nabiyyina itu sebagai Muhammad SAW? Alif lam memainkan fungsi, iaitu alif lam lil ahadi,
iaitu benda yang mana pernah kita sebut sebelum ni, sama ada ahdi khariji ataupun ahdi zihni dalam kepala kita, ataupun telah disebut sebelum ni dalam ayat sebelum tu. Ini semua fungsi tuan-tuan, alif lam. Nampak tak pentingnya kita ngaji bahasa? Saya pun tak mandang, saya bukan takhusus bahasa, tapi nak ayat walaupun kita takhusus lah bewok gajah rimah pun, tak, benda-benda alat ni memang kita tak boleh nak tinggal. Ilmu-ilmu alat kita tak boleh nak tinggal. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Hamdan yuafi ni'amahu. Yuafi dengan maksud yusawi atau yaqum maqamah. Okey, alhamdulillah, segala puji, ada 4 jenis puji kita tahu kan. Satu, Allah puji diri dia sendiri. Macam Allah Ta'ala sebut dalam Quran, Alhamdulillah Rabbil Alamin, Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitab. Allah Ta'ala puji diri dia sendiri. Ataupun yang kedua, Allah Subhanahu Wa Ta'ala puji makhluk-makhluk dia. Tak, innahu awwab, Allah Ta'ala puji nabi-nabi. Dan Allah Ta'ala puji umat manusia. Laqad karramna bani Adam. Allah Ta'ala puji Nabi SAW. Wa inna laka la ajran, wa inna laka la ajran ghairu mamnun, wa innaka la ala khuluqin azim. Ini pujian Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada makhluk. Pujian ketiga ialah pujian makhluk kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini jelaslah, subhanallahi ma fis samawati wal ard, la yusabbihu lillahi ma fis samawati. Jadi ini pujian makhluk kepada Allah Ta'ala. Dan yang ketiga, yang keempat ialah pujian makhluk kepada makhluk. Tak, bila kita puji, kata Masya Allah handsome-nya, wasim, anta kada wa kada. Tak, Masya Allah, puji-puji. Semua benda ni kembali kepada Allah. Sebab apa tuan-tuan? Allah Subhanahu Wa Ta'ala ialah manba'. Allah Subhanahu Wa Ta'ala ialah, orang kata, pusat segala kebaikan, kecantikan, kemuliaan. Dan kita tidak ada apa-apa pun dalam kehidupan kita. Faham tak tuan-tuan? Kayanya dia, pandainya dia, cerdiknya dia, semua daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Yuafi ay yaqum maqamah ataupun yusawi. Yang mana pujian itu tak boleh menyamai nikmat-nikmat yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala bagi kepada kita. Wa yukafi'u mazidah, yukafi' dengan maksud yuqabil, yang mana boleh lebih kuranglah tuan-tuan maksud dia. Yukafi'u mazidah. Mazidah ni ialah kelebihan Allah bagi. So yukafi' ni orang kata balasan balik. Kan mukafa'ah. Kafi. Tak, bagi dia balasan. Jadi tuan-tuan, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala berselawat. Ini ikhbar, ini khabar, uslub khabari, tetapi maksud dia adalah insya'. Tak, maksud dia adalah insya'. Bukan kita nak bagi tahu Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu berselawat kepada Nabi, kepada kaum keluarga dia, kepada para sahabat dia. Tak, tetapi insya', iaitu kita minta Allah Subhanahu Wa Ta'ala berselawat ke atas Nabi SAW, kaum keluarga baginda dan juga para sahabat. Faham tak? Uslub khabari ma'nahu insya'. Ini khilaf juga di kalangan para ulama. Kalau kita baca wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, macam kita mulakan dars pengajian kita, kemudian kita tak niat dia sebagai insya', kita boleh pahala ke tak? Ada benda tu dibahaskan. Tapi sebahagian ulama kata kalau kita niat itu ikhbar sekalipun, kita boleh dapat pahala. Ada ulama kata no, kita akan dapat pahala bila kita niat insya', iaitu ya Allah, selawatlah ke atas Nabi SAW. Faham tak tuan-tuan? Tapi setengah kalau baca wa sallallahu, Allah Ta'ala berselawat, bukan hanya semata-mata pemberitahuan, tetapi kita hadirkan dalam diri kita, ini ialah pujian daripada pihak Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada Nabi, para sahabat. Itu pun kita akan dapat pahala. Tuan-tuan boleh tengok dalam Fathul Alam, oleh Allamah Jurdani, dia bahaskan isu ni. Wa sallallahu ala sayyidina. Sayyid tuan-tuan, apa maksud sayyid? Sayyidul Qaum, iaitu ketua dia lah, rais dia kan. Satu lagi sayyid juga boleh datang dengan maksud man kathura sawaduhu, iaitu man kathura jaishu. Sawad iaitu ramai pengikutnya, sayyid juga. Dan antara maksud sayyid ialah man la yastafizuhu al-ghadab, orang yang mana tidak cepat marah. Ini antara maksud sayyid juga. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Dan ke atas kaum keluarganya, para sahabatnya, wa sallam. Jadi tuan-tuan, salat dari pihak Allah Subhanahu Wa Ta'ala, apa maksud dia? As-sana. As-sana. Maksud lain? Ar-rahmah. Rahmah. Rahmah was-sana. Daripada pihak Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Rahmat, pujian, lutf. Tak, orang kata apa kata? Lutf.
santunnya Allah Subhanahu Wa Taala dengan Nabi SAW. Kemudian ke atas, kalau solat itu daripada para malaikat, maksudnya doa tak? Kalau daripada manusia biasa, at-tadarru' wa du'a, iaitu kita minta doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jadi al di situ kaum keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ulama berbeza pendapat dalam mentarifkan al. Ada yang kata maksud al di sini ialah kaum keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana berkaitan dengan nasab keturunan, darah. Tak, kaum keluarga Nabi yang nasab keturunan, anak Nabi, tak, cucu cicit Nabi, isteri Nabi. Tak. Cuma setengah kata al di situ setiap orang yang beriman. Dan setiap orang yang beriman dikira ahli Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini pendapat ramai ulama juga. Wa sahbihi, dan para sahabatnya. Isim jamak, iaitu dengan makna sahib, iaitu as-sahabi. Dan isim jamak bagi sahib, ya orang mana duduk lama dengan satu orang. Itu dari sudut bahasa. Tapi dari sudut ta'rifnya, setiap orang mana berjumpa dengan Nabi SAW, ataupun Nabi tengok dia, kalau orang tu buta, tak, dalam keadaan dia beriman dengan Nabi, dan dia mati dalam keadaan Islam. Itu para sahabat, ta'rif di sisi ulama-ulama hadis. Walaupun dari sudut bahasanya tuan-tuan, tak, sahabat ni orang mana duduk lama dengan orang tu. Tetapi dalam syarak, istilah ulama-ulama syarak, tak. Sebab apa? Syaraf untuk tengok Nabi SAW, ataupun syaraf Nabi tengok orang tu kalau dia buta, macam Abdullah ibni Umi Maktum, ataupun ketika mana dia tu masih lagi bayi, dan macam Muhammad ibn Rabi', ketika mana dia Nabi SAW meninggal, umur dia lebih kurang dari 5 tahun. Tak. Dalam satu hadis dia kata, aku ingat lagi, dak majjatan majjaha Rasulullah SAW, iaitu Nabi SAW ludah ke dalam mulut Muhammad ibn Rabi'. Pada waktu tersebut dia masih lagi bayi. Jadi tuan-tuan, syaraf kaitan dengan Nabi SAW. Jadi para ulama telah melupakan ta'rif lughawi bagi kalimah sahib itu, as-sahabi. Wa sahbihi wasallam, dan para sahabat Nabi SAW. Jadi kalau kita kata al di situ ialah seluruh pengikut Nabi SAW. Al di situ ialah seluruh pengikut Nabi SAW. Maka sahab di situ dia akan jadi khas selepas am. Faham tak? Khas selepas am. Sebab sahabat Nabi SAW pun termasuk di dalam pengikut Nabi SAW. Isteri-isteri Nabi termasuk dalam sahabat, termasuk dalam al. Kemudian kalau kita kata al di situ ialah kaum keluarga nasab sahaja. Maka sahabat Nabi SAW kita kata mughayarah, berbeza. Faham tak? Mughayarah, berbeza. Tapi tidak bermakna kaum keluarga Nabi bukan sahabat. Adalah benda yang bersifat umum khusus. Di sini tuan-tuan tahu nisbah tu dalam ilmu mantiq kan. Wasallam, seluruh sahabat, seluruh kaum keluarga Nabi adalah sahabat. Adakah seluruh sahabat kaum keluarga Nabi? Tidak. Hak ni yang kita duk bahas 2 minggu lepas kan. Umum khusus mutlak, umum khusus min wajah, tabayun, taraduf. Boleh tak tuan-tuan? Saja saya nak panjang-panjang dengan tuan-tuan malam ni. Padahal duk kira boleh habis dah 2 muka surat. Tapi saja nak suruh tuan-tuan rasa gembira dengan benda lagu ni, ataupun tak gembira. Sekurang-kurangnya bila tuan-tuan tahu tuan-tuan tak pandai, tuan-tuan akan mengaji lepas ni. Wasallam. Apa hukum selawat sahaja tanpa salam? Boleh tak boleh? Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wahai orang yang beriman, perintah kot, sallu alaihi wa sallimu taslima. Adalah kamu berselawat ke atas Nabi dan salam ke atas Nabi. Kali tu dalam ni dua-dua datang, masya-Allah, tak ada masalah. Tapi setengah kitab tak ada perkataan salam, ada perkataan salla saja. Boleh tak boleh? Boleh tak boleh? Syafi'iyah, mutaakhirin, dia kata makruh kalau ifrat salah anis salam, makruh. Sebab berdasarkan ayat Quran, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Tapi mutaqaddimin dia kata tak makruh bang. Bahkan ni amalan. Ramai juga ulama ketika mana mereka menulis, dah, mereka tulis salla, tetapi mereka tak tulis salam. Jadi apa jawapan bagi golongan yang kata tak makruh ifrat salah anit taslim? Dalil depan mata, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Dalil kot.
dalil. Quran kot. Kafir tak ikut Quran. Bukan masalah dalil, masalah kita memahami dalil. Kau kan? Kata para ulama, dia kata tidak makruh pun untuk kita ifrat salah anit taslim. Dia kata ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Dia mari dalam bab mani'atul khulu yujizul jama', iaitu mani'atul khulu tidak boleh tak ada langsung, mesti kena ada. Tetapi yujizul jama', boleh untuk kita jama', tetapi tak wajib untuk kita jama'. Benda ni mesti tuan-tuan tanya pula, dalil mana mani'atul khulu yujizul jama'. Hak ni ulama bahas pula tak bagaimana untuk membuktikan bahawasanya kaedah ini kaedah yang benar. Orang kata ni siasat akli ni, kau guna kita kata-kata lagi. Tak, Syekh Salafi guna kok. Syekh Ahmad Umar Al-Hazimi dalam kelas-kelas dia, tak dia ngajar macam-macam usul fiqh, mantik, dia ngajar Salafi tuh mazhab Imam Ahmad rahmatullah alaih. Tetapi dia guna istilah ni sebab apabila istilah, apabila kaedah boleh dibuktikan dengan bukti, benda tu diterima. Faham tak tuan-tuan? Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin wa muslimah. Dak tuntut ilmu fardu ke atas setiap orang yang muslim, lelaki ataupun perempuan. Cuma kata al-Imam As-Sakhawi rahmatullahi alaih di dalam Al-Maqasidul Hasanah, mana-mana riwayat hadis yang dia jumpa tak ada perkataan muslimah. Cuma muslimah dia masuk sekali dalam muslimah. Tapi min haitsul riwayat, dari sudut lafaz tak ada perkataan muslimah. Boleh tak? Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fiha ilman salakallahu bihi tariqan ilal jannah. Sesiapa sahaja yang mana menempuh satu-satu jalan, tujuan dia apa? Yaltamisu fiha ilman, untuk dia menuntut ilmu, iaitu ilmu syarak. Salakallahu bihi tariqan ilal jannah. Salakallahu bihi tariqan ilal jannah. Allah subhanahu wa ta'ala akan memudahkan dia untuk menuju ke syurga Allah subhanahu wa ta'ala. Ini lafaz ni tuan-tuan tak ada dalam kitab-kitab hadis yang mu'tabar. Salakallahu bihi tak ada dalam kitab hadis mu'tabar. Tak silap ini lafaz dalam Ihya Ulumuddin oleh al-Imam Hujjatul Islam Al-Ghazali rahmatullahi alaih. Biasanya lafaz yang kita hafal sahalallahu bihi tariqan ilal jannah. Sahalallahu bihi ba, iaitu sabab, iaitu bisababihi. Sahalallahu bihi bisababihi, ay bisabab sulukihi tariqal ilm. Allah Ta'ala akan mudahkan jalan untuk dia ke syurga disebabkan oleh dia itu menempuhi jalan untuk menuntut ilmu. Jadi tuan-tuan, banyak sangat hadis-hadis Nabi SAW yang mana menggesa kita untuk menuntut ilmu. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Ayat Quran banyak. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wal yunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. La yastawi alladhina ya'lamun wal ladhina la ya'lamun. Wa man yu'tal hikmah faqad utiya khairan katsira. Banyak sangat hadis-hadis. Tuan-tuan boleh pergi kepada Kitabul Ilm dalam Mishkatul Masabih sebagai contoh untuk cerita dan untuk dapatkan maklumat tentang fadilat-fadilat menuntut ilmu dan seumpamanya. Ta'allam falaysa al-mar'u yuladu 'aliman. Wa akhu ilmin wa laysa akhu ilmin kaman huwa jahilu. Hendaklah kamu belajar, sesungguhnya satu-satu orang manusia itu tidak dilahirkan dalam keadaan dia alim. Wa laysa akhu ilmin kaman huwa jahilu, dan tidaklah orang yang mana ada ilmu itu seumpama dia orang jahil. Wa inna kabiral qaumi la ilma indahu, sesungguhnya orang yang besar kedudukan, tinggi kedudukan dia, la ilma indahu, tidak ada ilmu. Saghirun idzal taffat alaihi almahabilu, dia akan rasa rendah diri bila dia berkumpul dengan orang lain. Tafaqqah fa innal fiqha afdalu qaidi. Hendaklah kamu semua menuntut ilmu fiqh. Fa innal fiqha afdalu qaidi, sesungguhnya fiqh ini ialah sebaik-baik petunjuk ilal birri wat taqwa wa a'dalu qasidi. Dan sesungguhnya fiqh ini ialah yang akan menunjukkan kamu kepada kebaikan, kepada takwa. Wa a'dalu qasidi, lebih kurang maksud dia.
dak wa kun mustazidan kulla yawmin wa kun mustafidan kulla yawmin ziyadatan. Hendaklah kamu pada setiap hari dak kamu kena tambah ilmu pengetahuan. Fil fiqhi wasbah fi buhuril fawaidi. Dan hendaklah kamu dak berenang di dalam lautan-lautan faedah-faedah yang ada. Kita kena buat tuan-tuan. Huwal alamul hadi ila sananil huda. Sesungguhnya fiqh itu ialah alam, iaitu petunjuk untuk kita pergi kepada jalan yang betul. Huwal munji yuhsinu min kulli syada'idi. Dan sesungguhnya fiqh itu ialah penyelamat kita daripada segala kesusahan. Wa inna faqihan wahidan mutawarri'a ashaddu 'ala asy-syaitani min alfi 'abidi. Sesungguhnya satu orang faqih yang mana wara' dak lebih ditakuti oleh syaitan berbanding dengan satu orang abid. Wa inna faqihan wahidan mutawarri'a ashaddu 'ala asy-syaitani min alfi 'abidi. Sebab apa tuan-tuan? Sebab satu orang abid naf'uhu la yata'adda. Dia punya kebaikan untuk diri dia. Tetapi satu orang alim, satu orang faqih yang mana dia menyampaikan ilmu pengetahuan, menunjuk umat manusia kepada kebenaran, maka tuan-tuan syaitan takut. Boleh tuan-tuan? Wa ba'du fahadhihi masailu mukhtasarah. Maka ini merupakan masail, jam'u masalah saya dah bagi tahu tadi, dak, iaitu ma yubarhanu anhu fil ilm. Itu benda yang kita nak buktikan dalam ilm. Sebab maksud daripada kita ngaji fiqh tuan-tuan, bukan kita nak tasawur solat tu apa. Tak, bukan kita nak tasawur wajib tu apa. Bukan kita nak tasawur zakat tu apa. Tak, dalam ilmu kita nak buat hukum, ataupun kita nak bahaskan hukum. Apa hukum salat? As-salatu wajibah. Sembahyang itu wajib. Nampak tak tuan-tuan? Az-zakatu wajibah. An-niyyatu fil ibadah wajibah. Jadi ini yang kita nak buktikan. Ini yang kita nak buktikan di dalam pengajian fiqh. Bukan kita nak tasawur niat. Tasawur ni gapo niat? Tak, tasawur solat. Apa itu solat? Kita tidak berhenti di situ. Tuan-tuan ngaji mantik kan, kita bahagi kepada dua. Satu tasawur, satu tasdik. Tasawur ni jawapannya idraku mufradin tasawuran ulim. Dalam Sulam Munawraq, Syekh Akhdari kata idraku mufradin tasawuran ulim. Apabila kamu dapat idrak, iaitu kamu dapat faham hakikat mufrad, solat, tangan, kaki, pen, itu dinamakan sebagai tasawur. Wadarku nisbatin bitasdiqil wusim. Tapi bila kita tahu nisbah, iaitu apa perkaitan A dengan B, jadi itu dinamakan sebagai tasdiq. Bila kita kata as-salatu wajibatun, sembahyang itu wajib. As-salah tu mubtada' khabar. Tak, jumlah fi'liyah ke jumlah ismiyah, tetapi di sana ada satu hukum. Kita kata solat ini hukum dia wajib. Dalam mantik dia sebut maudhu' mahmul. Tak, mahkum bihi, mahkum alaih, ataupun musnad, musnad ilaihi. Tapi itu istilah. Tapi sekarang kita nak bahas dalam fiqh ialah hukum. Kita bukan nak bahas tentang ta'rif sesuatu benda. Baiklah tuan-tuan, bila kita kata zakat wajib ke atas harta budak walaupun dia tidak baligh lagi, itu hukum tak hukum? Hukum, betul tak? Dan kunisbatin, benda itu kita membahaskan nisbah antara A dengan B. Kita letak hukum wajib, sunat, halal, haram, makruh. Jadi benda ini dibahaskan di dalam fiqh. Sebab itu masalah ialah ma yubarhanu anhu fil ilm. Benda yang mana kita cuba untuk buktikan di dalam ilmu. Mukhtasarah, iaitu ma qalla lafzuhu wa kathura ma'nah. Ini antara lafaz yang ta'rif yang selalu kita dengar, iaitu dia punya lafaz pendek tetapi maksud dia panjang. Min ba'di kutubi Hujjatul Islam al-Ghazali ghaliban. Daripada kitab Hujjatul Islam Al-Imam Al-Ghazali rahmatullahi alaih. Nama dia Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali, Abu Hamid. Dak, lahir pada tahun 450 Hijrah, meninggal tahun 505 Hijrah. Dak, anak murid bagi Al-Imam Abil Ma'ali Al-Juwaini rahmatullahi alaih al-Jami'. Dan Imam Ghazali rahmatullahi alaih satu ulama yang menulis dalam banyak bidang. Dalam hadis ada Ihya Ulumuddin, dak, dalam fiqh banyak kitab kita sebut tadi, dalam usul fiqh dak, beliau menulis, dan ilmu kalam beliau menulis. Tuan-tuan boleh baca terjemah dua orang ilmuwan ini di dalam Syiar Alamin Nubala oleh Al-Imam Al-Dhahabi rahmatullahi alaih. Boleh baca dalam Tabaqat Asy-Syafi'iyatul Kubra oleh Al-Imam Ibn Subki. Jadi tuan-tuan boleh tengok bagaimana kedudukan mereka di dalam orang kata sejarah ilmu-ilmu Islam.
Jadi cuma dia kata min ba'di kutubi hujjatil Islam. Dia tak bagi tahu pun kitab yang mana. Tetapi setakat yang saya nampak banyak diambil daripada kitab Bidayatul Hidayah oleh Al-Imam Al-Ghazali rahmatullah alaih. Dan di atasnya ada syarah oleh An-Nawawi Al-Jawi. Tajuk kitab tu Marakil Ubudiyah, Syarah Bidayatul Hidayah. Dan matan dia dicetak oleh Darul Minhaj. Dan saya niat untuk minggu pertama, minggu kedua, minggu ketiga, sebelum kita mula kelas, kita akan baca lebih kurang 10 minit daripada kitab Bidayatul Hidayah. Minggu depan, minggu keempat. Jadi sempat kalau tuan-tuan nak cari kitab ataupun nak download dan seumpamanya, supaya apa? Kita dapat belajar benda-benda yang mana boleh melembutkan hati kita, benda yang mana boleh menimbulkan rasa perasaan khauf, takut dan seumpamanya dalam diri kita. Jadi Bidayatul Hidayah ini antara kitab yang baik. Dia tak perlu syarah panjang pun, kita boleh baca ibarat dia pun, Masya Allah, satu benda yang bermanfaat besar untuk kita. Bidayatul Hidayah, kecil je tuan-tuan. Kalau tuan-tuan tak ada duit, tak soyak kat aku lah, download. Kalau 2 dinar banyak, kalau kali dengan 10 orang, 20 dinar dah situ. 2 dinar nus, lebih kurang Bidayatul Hidayah. Jadi bila saya baca ni, saya kata baiknya kalau saya baca kitab ni bersama-sama, lebih kurang untuk 10 minit. Tak, pada hari lain. Sekarang sebab kita buat malam ganti, memanglah rasa tak sesuai. Tapi kalau siang boleh je. Mana 10 minit kita baca ibarat, lebih kurang. فهذه مسائل مختصرة من بعض كتب حجة الإسلام الغزالي غالبا من عرفها وعمل بها. من عرفها وعمل بها, siapa yang mana tahu dan beramal dengannya. Tengok tuan-tuan, syarat dia tahu dan beramal. Narju lahu minallah, kita berharap kepada Allah Subhanahu wa taala untuknya an yakuna min ahli ilmi zahiran wa batinan, dia akan jadi ahli ilmu dari sudut zahir dan juga dari sudut batin. Innama yakhshallaha min ibadihi ulama. Tuan-tuan, ilmu ni bukan kasratul riwayat, bukan banyak riwayat, tetapi ilmu ni apa yang memberi kesan kepada kehidupan kita. Dari sudut ilmu, Yahudi banyak lagi ilmu pada kita. Mereka banyak lagi daripada kita. Tetapi tuan-tuan, kesan yang Allah Subhanahu wa taala nak tengok daripada ilmu ini bukan satu benda yang maksud li dhatihi, tuan-tuan. Dan ilmu ni sebenarnya adalah untuk kita buat ibadat, untuk kita lebih kenal Allah Subhanahu wa taala, lebih takut pada Allah Subhanahu wa taala, dan bagaimana kita semakin dekat dengan akhirat berbanding dengan kita semakin dekat dengan dunia. Sebab tu dalam kitab ini daripada kecil-kecil lagi, para ulama memberi peringatan kepada 3 benda penting. Satu ilmu i'tiqad, satu ilmu fiqh, dan yang ketiga ialah ilmu tasawuf ataupun suluk tazkiyatun nafs. Tidak semestinya tuan-tuan kena ambil bai'ah tariqat daripada Syekh fulan. Tak, kalau kita boleh idamatun nazar, tak, kita boleh sentiasa membaca kitab-kitab macam ni, tak, benda itu telah memberi, orang kata, banyak manfaat lah pada kita. Tak, sekurang-kurangnya hati kita tidaklah keras membantu, tapi walaupun tidaklah jadi macam sufi boleh terbang, tak, Masya Allah gitu, tapi sekurang-kurangnya adalah kesan dia walaupun tak banyak. Kesan dia tak banyak. Kesan dia adalah kesan walaupun dia tak banyak. Kesan dia. Sebab tu zikir ni tuan-tuan, walaupun tuan-tuan tidak ikhlas macam mana pun, kesan dia ada dalam diri tuan-tuan. Tak ikhlas zikir, tetapi kesan dia ada. Zikir ni sebab dia zikrullah. Boleh tuan-tuan? InsyaAllah Subhanahu wa ta'ala. Fa'alimun bi'ilmihi lam ya'malan, mu'adzabun min qabli ubadil wathan. Hadis Zubayd Ibn Raslan. Tak, dia kata, wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Setiap orang yang mana beramal tanpa ilmu pengetahuan, a'maluhu mardudatun la tuqbalu, amal dia akan tertolak, tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Hak tu sah, beramal tanpa ilmu Allah Taala tak terima. Tetapi ada ilmu tidak amal, fa'alimun bi'ilmihi lam ya'malan. Satu orang yang alim tetapi dia tidak beramal dengan ilmu dia, mu'azzabun min qabli ubadil wathan, dia akan diazab oleh Allah Subhanahu wa taala iyadzan billah sebelum penyembah berhala. Dalam Zubayd, awal-awal Zubayd, hatta tertib Zubayd pun, Az-Zubayd oleh Ibn Raslan atas tertib yang sama. Aqidah, kemudian fiqh, kemudian tasawuf. At-Taj As-Subki di dalam Jam'ul Jawami atas tertib yang sama. Semoga Allah SWT memberi taufik hidayah pada saya tuan-tuan. Maaflah ambil masa daripada tuan-tuan, tetapi insya-Allah ini orang kata Fatihatu khair insya-Allah. Saya tidak pandai, tapi sekurang-kurangnya daripada kita tak ngaji turah langsung, baik kita ngaji. Dan hari ni sedih lagi kita dengar masa naik taksi tadi. Dulu
taharah dengan salat guna fiqh manhaji kan. Puasa guna kitab hidayah, mazhab Imam Abu Hanifah tak. Lepas tu dengar ada seorang kawan tadi, lo ni tak ada fiqh manhaji pun syilu. Buat. Kita jamiah. Na'udzubillah. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala bagi taufik hidayah pada saya tuan-tuan untuk ambil iktibar, untuk amal, untuk sampai.